Salam kawan dan salam sejahtera kepada kawan-kawan semua yang mana saya pergi ke Facebook Datuk Seri Ismail Sabri ya, yang mana saya senyumlah kerana dia buat posting gambar dia pegang pintu. Jadi apa yang berlaku ni, saya dah tutup pintu depan tapi dia kata ini dia sendiri post ya, dan begitu meluas komen dia 10k begitu cepat dalam 1 jam saja, dan 8k share. Jadi komen dia berbagai-bagai lah. Komen dia salah satu yang kalau saya boleh baca di sini, bahang kot belakang juga Abang Min, hati-hati Datuk, dia orang kata. Nak buat macam mana? Dah Azmin Ali memang suka main belakang Pak Long. Maksudnya kepada Datuk Seri Ismail Sabri lah. Jaga-jaga bro, nanti tersepit pintu. Banyak ni. Lepas tu ada peminat pintu belakang, orang kata setuju usaha lockdown ini sangat-sangat menggayu usaha cara frontliners. Tapi kalau macam ni gayanya, kita hanya bakal buang masa, tenaga, sumber dan duit je untuk lockdown sampai 14 Jun ni. Jadi kalau kita lihat dari sisi ini, kalau dia berkata seperti ini, Datuk Seri Ismail Sabri ini berkata seperti ini, bermakna mereka ni dalam kabinet kerajaan hari ini pun tak sehaluan. Kita tahu sindiran ini kepada siapa. Ini terang-terang kepada Menteri MITI. Kita kenal kan Menteri MITI. Tidak perlulah saya sebut nama dia. Jadi inilah maksud dia tu, saya dah tutup pintu depan tapi ini yang disambung oleh rakyat tu. Banyak tapi tu. Pintu belakang apa semua, tetapi dia sendiri pun masuk juga ikut pintu belakang kerana tim UMNO yang join sekali bersama PAS, bersama geng pengkhianat PKR, yang mana geng Sekitul bersama juga dengan geng-geng bersatu untuk menggabungkan diri mereka menjadi kerajaan yang ada hari ini. Jadi kalau dia mengatakan saya dah tutup pintu depan, tapi dia kata macam tu, selama ni pun kamu orang masuk ikut pintu belakang. Yang menteri-menteri semua ni pun masuk ikut pintu belakang. Sama aja, 2 kali 5 punya cerita. Jadi ini seolah-olah menyindir diri sendirilah. Dia patut sedar apa yang dia perkatakan ini. Walaupun sindir kawan dia, rakan sejawat dia, menteri kanan juga. Jadi sedar jugalah, sama-sama tu, satu tim, satu kumpulan. Jadi kalau mereka tidak ikut pintu belakang dahulu, kerajaan ini tidak terbentuk. Kalau UMNO tidak bergabung dengan mereka, hari ini tidak terbentuk kerajaan ini, karena tidak cukup majoriti. Jadi untuk mencukupkan majoriti, UMNO ada di dalam hari ini. Jadi siapa yang ada dalam kerajaan hari ini, kalau mereka bersuara seperti ini, menyindir sesama sendiri pun kena batang hidung sendiri. Inilah yang saya selalu katakan, ludah ke langit jatuh ke muka sendiri. Tidak ada guna dia. Bikin ketawa saja, ketawa rakyat. Inilah banyak komen ni, 10,000 komen dalam waktu 1 jam, 8,000 share. Jadi memalukan diri sendirilah. Karena apa yang dah berlaku ini, mereka sendiri yang ada dalam kerajaan saling sindir menyindir. Dan kita tengok juga hari ini, yang mana saya baca juga, ada daripada kenyataan pimpinan PAS juga mengatakan ada pimpinan UMNO yang mengkhianati dia. Ini isu getah, isu janda ni semua adalah. Saya tidak nak masuk lah, karena saya tidak minat yang begitu. Karena saya punya pandangan hanya untuk kita sebagai rakyat dan sebagai anak muda. Saya nak satu yang walaupun kadang-kadang lawak juga, tapi saya nak satu yang terbaik untuk kita ni. Karena saya anak muda, karena di waktu akan datang pimpinan muda ni akan meneruskan generasi negara kita ini. Bukan mereka-mereka yang dah tua-tua ni. Mereka yang dah tua-tua ni ada yang baik, tidak semua yang tidak baik. Tapi banyak perosak. Mereka yang rosakkan negara ni. Mereka yang buatkan hutang negara banyak. Mereka yang curi wang rakyat banyak-banyak.
Mereka yang tidak memperbetulkan apa yang salah hari ini, mereka tidak mau perbetulkan. Makin menambahkan lubang tuh jadi besar, bukan makin mengecilkan lubang tuh. Jadi pada saya serius karena saya mahu generasi akan datang dan kawan-kawan saya yang mana yang menonton channel saya ini serius dalam isu ini supaya kita ini sebagai rakyat tidak memandang ringan perkara-perkara seperti ini. Karena ini adalah generasi kita akan datang. 10-20 tahun lagi mereka ini dah tidak lagi memimpin negara. Apalagi kita nak sebut 30 tahun. Tetapi kalau hutang hari ini yang mereka tinggalkan kepada kita begitu banyak, kita akan susah. Walaupun hari ini mereka membuat satu kebobrokan dalam kerajaan kita hari ini, tetapi apa yang mereka lakukan, kalau mereka umpamanya mereka mencuri harta rakyat dengan berlakunya hutang yang berlambak-belambak ini, anak cucu mereka belum tentu boleh jaga harta yang mereka curi ini tadi. Dan apa yang berlaku tidak manfaat. Tapi kalau harta rakyat ini mereka tidak curi, agihkan semula kepada rakyat, manfaatnya kepada rakyat yang kebanyakan nih. Yang 32 juta rakyat Malaysia nih, manfaatnya. Jadi ini yang kita mahu. Mereka ini memimpin. Untuk kita ini, generasi akan datang ini, bagi benefit yang ada sepatutnya ada dalam negara ini, supaya anak-anak muda boleh bersuara, anak-anak muda boleh pergi ke tahap yang lebih baik untuk membangunkan negara ini. Tetapi apa yang berlaku hari ini, kita tengok banyak sekatan-sekatan seperti media, seperti kebebasan nak bersuara dan sebagainya, mereka cuba untuk sekat. Dan kadang-kadang saya tengok kawan-kawan saya yang buat live, mereka kata diganggu lah oleh Jcom lah, apalah inilah. Ini semua untuk apa? Peruntukan untuk Jcom berpuluh juta ni untuk apa? Apa manfaatnya? Nak mempromosikan kerajaan yang ada hari ini, Jcom pun dah tak mampu buat kerja. Jadi duit ni bazirkan begitu saja. Duit yang mereka nak cerita berpuluh-puluh ribu juta ini, yang bukan juta lagi, dah bilion-bilion lah bunyinya. Yang kita ni memang rakyat biasa ni tak pernah tengok lah. Kita rakyat biasa ni nak tengok duit 1 juta pun tak tahu macam mana rupanya. Tapi mereka ni mainnya bilion-bilion. Jadi inilah yang kita perlu ubah. Dan inilah yang saya tengok ni tadi. Jadi apapun yang mereka nak cerita seperti ini pun, seperti yang dia kata, saya dah tutup pintu depan, tapi itu pun mereka pun sama lah. Yang gatal nak pergi bentukkan kerajaan ni dulu, siapa suruh? Kenapa tidak mampu bertahan? Hari ini bila bentuk kerajaan ni, yang UMNO hentam Bersatu, hentam PN, UMNO hentam PAS, lepas tu pula PAS pergi hentam balik dekat UMNO. Mereka bertelagah sendiri. Lepas tu yang terakhir, mereka salahkan DAP. Apa kena mengena dengan DAP pula? Inilah yang berlaku. Sebab kerajaan yang terbentuk, inilah yang rakyat kata, bukan daripada mandat rakyat. Bila kerajaan juga tidak ada manifesto. Manifesto itu penting. Walaupun PH dikritik 22 bulan, tetapi PH menjelaskan. Walaupun saya pun tidak berapa gemar, karena waktu pemerintahan PH 22 bulan itu memang PH, logo PH. Tetapi kerajaan itu dipimpin oleh Tun. Dan seperti mana yang kita tahu, isu yang Tun buat pun, kita tahulah apa yang berlaku hari ini. Sepilihan dia. Dan kenapa Tun letak jawatan apa semua tu. Ini adalah yang kita rakyat, jangan kita terjerat dengan isu yang dimomok-momokkan 22 bulan gagal. Sebenarnya, siapapun pemimpin kita, mau 22 bulan ke, mau 60 tahun ke, mau berapa bulan ke, dia adalah tergantung kepada siapa pimpinan kita.
Siapa pun yang duduk di atas pimpinan bukan partinya, orangnya. Kalau orang itu betul-betul terbaik, betul-betul baik, pemimpin kita, dia bukan partinya. Bermakna baiklah negara kita ini. Tetapi kalau dia gagal dan dia tidak betul, maka gagallah kita punya kerjaan ini dan gagallah juga apa yang berlaku kepada rakyat. Maka nama partinya akan nama busuk sekali karena dia bernaung di parti dia. Nah, ini yang berlaku. Sebenarnya individunya. Jadi kita nih hari ini jangan kita bertelagah tentang partinya. Yang kita nak bertelagah nih orang-orangnya ini. Orang-orangnya ini yang patut kita humban di PRU ke-15 nanti. Ini yang berlaku di negara kita ini. Dan sekian pencerahan saya yang merapu-merapu ke belakangnya ini, dan itulah alkisahnya. Saya dah tutup pintu depan. Tapi, oke, thank you.